Oke, okay, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat datang ke channel Timix Blader. Oke, okay, so hari ini kita akan membuat satu video tentang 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 Darok tutorial. Ha, tutorial tutorial. Oke, okay, so hari ini kita nak buat video. Oke, okay. So video kita hari ni simple lah eh. Kita buat video tentang Darok Darok tutorial bagaimana cara-cara menggunakannya. Okay. Okay so sekarang ni kita okay, kita dah masuk the auto pick error. Okay, saya akan terangkan macam nak guna darot nanti time battle nak start nanti. Okay, so kita team dengan Endon of course, sebab Ranger ada Guinevere. Ha, ada Selena pula tu. Gila lah. Team kita ada Iritel, ada Yusushin, ada Hayabusa. Of course Darot, saya pakai Darot. God me. Okay, first pertama korang kena ada hero Darot. Of course kena ada hero Darot, kalau tak ada macam nak guna Darot kan. Kedua, kita cerita pasal Lin dulu lah. Lin wish lag jap. First Lin kita selalunya Darot kena ambil bawah lah. Bottom lane, kalau kau nak pergi top lane pun boleh, ikut lah. Okay, alamak, ada budak ni pula. Okay, sekarang ada pinjam pasal lane. Lane kadang-kadang bottom lane ni dia kena ada member, tak ada mampus lah. Sebab kadang-kadang kalau enemy dia top lane dekat bahagian bottom lane, maksudnya kita duduk bottom lane. Tapi bottom lane, bagi enemy bottom lane ni macam top lane lah. Dia korang tengok lah, siapa yang pandai boleh lah tahu mana top lane, mana semua tu. Okay, so next. Nice, susah pula. Okay, nice. Okay, next. Aduh lah, bodoh lah yang return ni. Next, kak, dah bincang pasal lane, kita ambil buff. Macam nak ambil buff? Kita dah look ini kan, kita ambil buff yang ni. Tapi sekarang ni tak ada sebab Lin yang bodoh ni. Kita bodoh ni, gerembatnya. Okay, so tak dapat lah. Kita kena clear minion tu. Kita kena kejar level sampai level 4. Okay. Okay, nasib baik dia tak ada ulti lagi tu. Kemampus kita. Okay, sekarang ni kita dah level 4 dulu. Okay, skill lah. Skill yang mana satu nak kena max dulu. Kau korang lah. Kalau kau rasa nak ambil first skill, ambil first skill. Kalau nak second skill, ambil lah. Tapi saya prefer second skill lah sebab damage dia kuat. Nampak tu. Wow. Terus naik level 4 kau. Okay. Okay, dan saya prefer ambil ni lah. Second skill. Apa ni? Spectre. Spectre apa ni? Step lah. Spectre step. Okay, kedua, kita ambil battle spell. Ikut lah, korang boleh ambil. Adulah, Fanny ni. Okay, korang boleh ambil dua jenis battle spell lah. Tiga. Korang kalau battle spell, korang boleh pilih tiga, iaitu Petrify, Flicker dan juga Retry. Retry ni kalau korang nak farm banyak lah.
tu kalau kurang nak farm gila, nak late game, nak awal game nak sakit, kau kurang kena farm banyak. So ambil retri lah. Kalau korang suka jenis ulti user kan, ulti darat kan. Okay, yang dua ni, petrify dengan flicker ni, ada dua jenis korang boleh pakai. Iaitu petrify, flicker. Tak mampus. Sorry. Okay, so tak mampus. Kalau petrify tu untuk stun enemy, so korang enemy tak boleh lari daripada ulti korang. Tadi tu memang Granger tak lari, cuma damage tak kuat lagi. Kita farm dulu. Okay, so cara nak mendirect. Apa combo dia? Combo dia Second skill better spell, ulti, first skill. Tu combo saya lah. Kalau combo korang mungkin lain sikit kot. Kuah. Apa dia ni guna ulti kat ni? Aduhlah Haidin. Nice. Nuknya. Ni pun satu. Biarlah. Kita nak pecah one-one. Okay, apa next direct lah. Kita bawa 1k ni. Padu juga retail dia. Kepala otak dia. Kita kejar. Sumpur. Ush, dia rembat. Ya anjir. Maknanya kita menang kat ini lah. Ini satu, darut kena banyak push. Enemy tak lari. That's right. Korang kalau boleh, kena push 3-3 lane lah. Kalau boleh pun, hilang 3 turret pun dah okey. Siapa tu? Check sikit. Fanny. Aku sini lah, lama aku rembat lagi. Omae wa mou shindeiru. Nani? Ha betul lu. Ha datang lagi. Adulah semaklah budak ni. Ish, lari. Push, tak kena weh. Okey, kalau enemy noob boleh lah try rembat. Okey, lagi satu. Darut kena banyak. Ambil turtle boleh solo eh. Kalau korang nak solo turtle, korang kena beli satu item ni untuk first awal-awal, iaitu Bloodlust X. Sekejap, gatal lah pula. Aduh. Okay, dah. Okay. Wish. Dia stun kita. Orang cepat epic comeback. Okay, macam tu lah. Pause. Tiba, alamak ai. Sini. Ha sini. Tak. Mana nak lari? Ha sini. Sinilah bacot. Aduhlah dia ni. Tadi nak sangat kejar dia. Orang dengan nyawa tebal tu. Sini lah. Saya takut dia sak. Itu dah banyak lompat. Item darat ni. Kita banyak. Tak ada banyak jenis lah. Kita ada dua jenis. Lifesteal. Ataupun. Dia macam. Lifesteal atau. Macam. Damage lah. Macam mana lah. Macam mana tu. Dia lifesteal. Ataupun. Spell vamp yang kuat lah. Macam tu lah, lebih kurang. Ataupun kau nak damage. Kau nak masa tu. Ush, dia tak nak bahan masuk ni lah. Mana budak batak tu. Tiba-tiba stand kita. Sinilah bacot. Mana budaknya? Belah sana dah. Kau tunggu kau.
Wish, Kenstan, anjir. Kau tunggu kau. Sorry. Tu attack lifesteal. Ni ultra passive. Maksud saya ultra passive tu. Di passive. Passive direct ni yang. Yang pusing. Itu kan. Yang bila attack kali ketiga. Basic attack tu dia pusing. Itu. Untuk build dia ni. Bagi sakit lagi kan. Ini untuk lifesteal. Passive dia sakit tapi cuma tak tolak banyak sangat lah. Aduh lah lag lah pula. Uish. Sampai tahu hilang lah. Tahu dah lah. Okay, so. Otakmu hijau lagi. Korang letak lane lagi eh. Korang jangan lupa lah. Korang kena ada defend item kat. Kasut tu jangan lupa beli. Lepas tu korang jangan kata. Mana ada. Ada direct kena full item attack lah. Tak semestinya. Kalau enemy dah hebat. And. Macam mana korang nak. Defend diri korang sendiri. Contoh. Nyawa direct sekarang berapa? 5,000 kan. Kan korang tak ada defend item. Korang nak attack. Enemy nanti. Dengan nyawa 5,000. Damage apa ni. Damage enemy 3,000. Sekali tembak je dah 2,000 nyawa korang. Macam nak defend nyawa korang. So korang kena beli at least 2 defend item. Biarlah apa attack item 3 je. Janji sakit. Bila nak ambil attack item tu. Kena tengok lah mana satu item yang sakit. Tak critical chance. Critical hit. Kalau boleh. Wing ni korang boleh tukar dengan ini ke Kes helmet 1200. Sekarang ni kita nak clear minion dulu. Okay, nanti saya tunjuk lah apa-apa passive tu. Passive dah ada banyak tau. Apa ni passive dia ya. Bukan lah. Dia ada dua efek. Dua efek. Sini lah. Lari. Belah. Mampus pada muka. Mampus dah. Okay. Banyak push kan lah. Dapat coy. Sini. Aku boleh lompat pagar kan. Sini lah. Bye, I am out. Chill lah. Kita menang lah. Walu lah. Oh, banyak mati ke dia? Empat. Patutlah. Nuk sangat. The left betul-betul lah. Nampak tu. Damage kita dah 1,000. Dengan 2 item je. Ha. 1,500 dengan 2 item. Wow, hebat. Hebat eh kita. Biar je kita kena. Mampuslah kau. Eh, dia masuk sini pula. Kau kurang. Kalau nak, saya prefer fighter lah. Fighter ambil yang level 30 punya. Yang 30 punya tu kan. Korang ambil yang tu. Sebab dia bagi banyak sikit spell vamp. Kalau yang pertama ikut lah. Saya tak siap lagi. Saya baru 24. Rimbat gila lagi. Alamak eh. Padam ke kau. Ush, enemy consider defeat. What?